Assalamualaikum geng, bertemu kembali kita dalam rancangan Naughty Bear. Yes, Naughty Bear. So sekarang ni kita berada di mana Haji? Okay, malam ni kita berada di International Boat Show Abu Dhabi. Inilah dia. International Boat Show. International Boat Show, kita datang dari Malaysia. Tengok boat ni lah. Kecil je saya dia. Kecil je. Tapi yeah. Tengok tu. Besar dia. Sebelum kita meneruskan, kita tengok-tengok boat yang lain tu. Apa kata kalau geng-geng subscribe dulu? Klik je. Aktifkan butang notification. Subscribe lah. Okay, jom. Jom, let's go. Kita tengok. Kita pergi tengok boat-boat yang memang mewah kat sini. Boleh jalan terdekat juga. Dia casing. Casing je geng. Ingat dia apa, dua alam. Boleh darat dengan laut. Tak. Laut saja. Patut. 5,000 Hong Kong. 1,2,3,4,5. Apa? 2,000 horsepower. Baru niat lah pergi tu. Weh, semua enjin kau-kau sini ni. Ni body ni tak macam mana pun. Body tak tahu macam mana kalau enjin macam ni. Patutnya ni lah episode tu punya tu. Ni memang, ni memang dia petikkan speed lah. Alkos Marine. Oh, ni kalau tak ada 8 juta power ni. Alkos Marine. Alkos Marine lah. Dia punya boot dia memang padu je. Apa? Dah lah agak atas air dia pun nampak. Tapi apa benda tu? Tak yang macam lubang-lubang ke? Bubble, bubble. Jangan keluar bubble. Ya ke ni? Ada satu kat rumah ni. Cik, berapa harga boat ni cik? Minimum gaji? Nak beli ni? RM1,000 boleh tak? RM1,000 boleh try lah. Sikit je lah. Tapi dapat beli bantal juga. Spare tak pecah. Ni lagi menarik. Nanti tak ingat lah. Kat Malaysia ada lah boat ni. Cuba kita terjumpa dengan Afiq. Berapa biji dah boat dah order? Saya baru sampai, jet lag lagi. Jet lag? Afiq tadi? Tadi dalam dah 5 biji bayar deposit. Tapi tak tahulah cek tu tendang ke, cek tu terima ke, tak tahu. Kalau nak beli boleh biar sebab kita ada dealer kat sini. Dealer, kita ada jumpa dealer seorang ni. Spek pun kita dah ada dealer lah. Kawasan tertutup indoor. Dalam lah. Bahagian dalam ni pula memang banyak apa jenama-jenama enjin. Spare part. Selalu. Tapi yang kita tak pernah tengok pun. Tak. Benda yang kita jumpa tahu. Real Taiwan macam mana yang kata jadi. Yang tak pernah tengok tu satu. Nak sebut pun tak tahu macam mana. Ha? Okay geng, so kita nak tengok mask kita fit ke tak dengan ni. Macam mana pun tunjuk sikit macam nak tunjuk fit ke tak. Kalau dia tak jatuh tu maksudnya fit. Okay, beli 10. Ni. Ni pun nak agak. Ni dah macam apa dah main, tapi cantik main. Ni kau pakai ni, cap motor. Thank you.
sekali seret. Ni orang Malaysia panggil seret. Panggil apa? Seret. So how many days to complete the training? Well, first you need to have the boat driving license. That's 2 days. 2 days. From 8 to 4, and then you're gonna go with the diving, which 4 days. How much the estimation cost to until we can run this one? Okay, let's say for the boat driving license, that will cost you 2,200 to have your license valid for 1 year, including the course. How much is the diving course? For the course, it's 1,960. Once you have the diving course and the driver, so you must can have take diving and driving license. So once, boat. Yeah, once you have both, then in session for training, it costs you 2,640. Alright gang, esoknya tu PJ, JD dan Abun bergerak ke Dubai. Misi utama untuk boat sea trial. Tapi alang-alang dah sampai sini, kita layan dulu Dubai Live. Lepas tu, Omar dan Afi pun sampai. Ha, tu cuba orang lain tu, jalan. Sebenarnya kami akan buat dua boat sea trial lah. Satu di Dubai, satu lagi di Abu Dhabi. Nanti cuba geng-geng komen kat bawah ni, boat mana yang paling best. Yang geng-geng tengah tengok sekarang ni, ini adalah boat IMG 540cc. Panjang dia 54 feet, beam 13 feet. Ha, enjin 1800 horsepower. Bet punya aquarium. Apa lah, ada tak bet? Macam mana? Space kat dalam ni geng, dia memang selesa dan besar. Tengok tu, Pak Arak Omar pun berdiri diri tegak je dalam kabin ni. Up, ha, nasib baik tak nampak belly. Toilet. So. Oh, spill. Cuba duduk. Okay. Okay lah. Ni dia punya ni, fridge. Tu ni ada storage. Macam ni, storage ni. Storage ni. Ini boleh reconfigure. Oh. So basically semua yang ada dalam ni sebenarnya kita boleh reconfigure ikut cita rasa kita. So everything storage ni kat sini pun you boleh buat U-shape couch. Dalam ni lagi panjang you boleh customize. So kesimpulannya, boat ni memang menjamin keselesaan dan cukup lengkap dengan kemudahan-kemudahan yang disediakan. Okey, kalau geng-geng ada soalan atau nak bagi pendapat tentang boat ni, boleh tinggalkan komen kat bawah. Selesai fit trial, Omar bawa pergi makan dekat kedai masakan Egypt. Memang sedap kan? Macam-macam ada. Tapi yang paling rare, burung merpati sumbat nasi. Burung Serbia. Next, kami bergerak balik ke Abu Dhabi, naik Grab.
Grab driver ni menyanyi lagu Pakistan Berada. Ha, sama naik dengan JD lah. Iha, kali ni buat-buat Sitraya ada Parlimen X kita, geng. Confirm dia hejuk sampai rapat meter. Ini adalah Blue Gulf Cat. Panjang dia 29 feet, lebar dia 11 feet, kapasiti enjin 1,600 horsepower. Dia yang paling best, boot ni fully carbon fiber, geng. Satu teknologi baru dalam dunia water sport. To perform full RPM, I need to be up out of the water. Yeah. So we are in the water, and from in the water to on the water, we need to jack up the engines. Mm. So you will feel after 60 miles to be the propulsion, and then we go straight. Because the RPM, this gila. Tapi stable. Super stable. Eh, aku duduk depan. Super stable. If you load it up to 10 ton, 9.5 to 10 ton, you get almost 60 knots. And this is how we reach here, because we compare what's available and we try to make a little bit better. There's nothing available. We try to make. We don't want to show off, but. But I think you can. Fisherman. Thank you. Okay, geng, antara dua boat ni yang mana satu lagi best? Tinggalkan komen anda kat bawah. Jangan lupa subscribe, geng, sebab next episode kami masih lagi di Abu Dhabi. Stay tuned.